Ini Razali dan ini pula Amar. Mereka berdua merupakan peniaga online. Razali masih lagi berniaga secara tradisional dan manual, tidak menggunakan sebarang sistem. Manakala Amar menggunakan sebuah sistem perniagaan yang dinamakan MyWow Mall. Terdapat dua perbezaan besar di antara kedua peniaga ini. Razali apabila menerima tempahan akan menguruskan secara manual, manakala Amar menggunakan sebuah sistem yang dinamakan MyWow Mall, pengurusan daripada menerima tempahan sehinggalah pengeposan. Apabila tiba di bahagian pengurusan inventory, Razali perlu menulis, mencatat dan mengira satu persatu stok yang masih lagi berbaki. Manakala Amar hanya menggunakan sebuah telefon ataupun sebuah laptop, boleh update stok yang berbaki di mana sahaja pada bila-bila masa. Kan senang begitu? Kita pergi pula kepada bahagian pembayaran. Razali perlu mencatat, perlu menyemak di dalam internet banking satu persatu. Payment, duit dah masuk ke belum? Kalau tak teli, serabut dibuatnya. Tetapi Amar hanya lihat di telefon ataupun laptop sama ada duit tu dah masuk ataupun belum. Kecing, kecing, kecing. Duit masuk bertalu-talu kepada Amar. Anda telah saksikan kehidupan dua usahawan ini, Razali dan juga Amar. Sudah pasti anda mahu menjadi seperti Amar. Langgan sekarang, sistemkan perniagaan anda bersama MyWow More.